Pada pandangan doktor, adakah kita mungkin boleh mengenal pasti simptom-simptom awal? Mungkin sebelum demam, kita selalu bersin umpamanya dan itu adalah petandanya kita akan demam mungkin malam itu ataupun esok. Adakah kita boleh membuat penilaian sebegitu? Okey, memang terdapat beberapa simptom-simptom awalnya. Contohnya mungkin sebelum mengalami demam, kita akan ada rasa sakit tekak dulu. Ya. Kebiasaan pesakit saya sebelum dia demam tu dia akan rasa macam tak sedap je tekak ni. Ya. Rasa agak tak selesa. Ya. Ataupun ada setengah orang sebelum dapat demam tu dia akan mula rasa pening kepala dulu. Ataupun rasa sakit-sakit badan. Ataupun rasa tidak bermaya. Ataupun hilang selera makan. Ya. Jadi ini adalah tanda-tanda awal yang mungkin memberikan petunjuk ya, bahawa kemungkinan demam itu akan masuk ke dalam badan kita. Jadi ini adalah mungkin simptom-simptom awal yang kita boleh perhati. Dan jika kita tidak telah membuat penilaian sebegitu, adakah disarankan untuk mengambil paracetamol contohnya pada peringkat yang awal? Adakah itu okey untuk kita berbuat demikian? Okay, jadi sebenarnya kita boleh lihat juga dari segi keseriusan simptom tersebut. Ya. Sekiranya seseorang itu merasakan demam ini hanya demam ringan, ya, mungkin sekadar temperature ataupun suhu 37.7 ya, ataupun pening kepalanya tidak terlalu serius, rasa masih boleh berfungsi lagi, ya, ataupun sakit tekaknya tidak terlalu menyusahkan, ya, masih boleh beraktiviti seperti biasa. Kebiasaannya kita menyarankan untuk membiarkan sahaja sebab kemungkinan perkara ini, simptom seperti ini boleh hilang dengan sendiri dengan berbekalkan kekuatan imunisasi badan kita sendiri. Tanpa perlu mengambil tanpa sebarang rawatan. Okay. Ataupun mungkin sekiranya ingin mengambil suplemen tambahan, bolehlah mengambil vitamin C contohnya, ya, ataupun minum lebih banyak air. Ya. Jadi itu adalah antara mungkin pencegahan awal yang kita boleh ambil untuk mengelakkan daripada menjadi semakin serius. Ya. Namun begitu kita perlu cakna, kita perlu perhatikan sekiranya simptom itu semakin merosot. Ya, terutamanya selepas 2-3 hari masih belum kebah daripada demam. Bertambah lagi suhu semakin tinggi ataupun batuk semakin kuat dan semakin kerap. Jadi itu adalah tanda-tanda amaran menunjukkan kita perlu segera mendapatkan rawatan. Pemerhatian yang berterusan itu sangat penting, doktor.